Pendidikan Islam Tingkatan 3. Jom kita belajar jenis-jenis zakat, iaitu zakat perniagaan. Tahukah anda apakah zakat perniagaan? Zakat perniagaan ialah zakat yang wajib dikeluarkan daripada hasil perniagaan, sama ada yang melibatkan barangan atau perkhidmatan. Nisab zakat perniagaan ialah 85 gram emas dan kadar zakatnya ialah 2.5%. Tapi saya tak jual emas, Ustazah. Saya jual wudu. Aku nak cikgu rana tu. Bagus soalan Encik Kamarudin, seorang usahawan budu. Maksud 85 gram emas tu adalah berdasarkan keuntungan yang Encik dapat selepas cukup setahun. Keuntungan atau duit yang diperolehi selepas setahun sekurang-kurangnya dapat dibeli 85 gram emas. Maka Encik Kamarudin mesti keluarkan zakat sebanyak 2.5% daripadanya. Oh, lagu tu bagulah ambil peheh. Terima kasihlah Ustazah deh.